Oke. Halo, selamat petang semua. Boleh dengar? Ya, selamat petang. Boleh, Dok. Boleh? Okay, good. Excellent. Selamat petang kepada semua. Nama saya Dr. Ganesh. Sedang bertugas sebagai seorang pegawai perubatan di Keningau ya. So, tahniah anda telah join kita pada malam pada petang ni, dan juga kepada yang belum join, ada kawan-kawan kamu yang masih lagi belum dapat join, tolong bagi link dengan diorang supaya diorang boleh join dan mendapat sedikit info yang terbaru tentang hala tuju pendidikan kamu ya. So, saya harap kita punya line hari ini okey sebab hujan kan, hujan memang tidak dapat dengar kadangkala. Kalau anda ada apa-apa masalah teknikal, kalau anda tidak dapat dengar, suara tidak kuat, tidak dapat tengok saya punya slide, putuskah? Putus-putus? Lain kali kan? Oke juga, Dokter. Okey juga kan? Ya. Okey, Oke excellent. juga, boleh dengar. Boleh dengar, good. So, apa kita akan buat adalah, kita akan share apa yang kita punya, tujuan pada hari ini adalah untuk memberi serba sedikit, info terbaru tentang hala tuju pendidikan yang mungkin memberi manfaat kepada kamu semua, kalau ada di antara kamu yang lepasan SPM, kalau di antara kamu yang lepasan STPM, atau juga guru-guru di sini, siapa-siapa saja, ibu bapa mungkin, anda boleh, mendapat serba sedikit daripada saya pada hari ini, sebelum result kamu keluar 10 hari bulan Jun. Dan, pada masa itu anda mungkin terbingung-bingung mau tengok apa yang kamu mau buatkan. So, hari ini kamu akan dapat tahu dengan lebih lanjut lagi. So, tanpa membuang masa, kita terus kepada slide kita pada hari ini. Sudah 29 partisipan, harap-harap ada orang lagi daripada kawan kamu yang boleh join kita ya. Alright. Okay, kami adalah daripada Infinity Solutions ya. Infinity Solutions adalah sebuah agensi pendidikan yang berada di Keningau, yang boleh membantu anda dari segi pendidikan, apa-apa counselling pendidikan yang kamu memerlukan untuk kamu punya pengajian tinggi di swasta atau awam. Kedua-duanya kami memberikan perkhidmatan secara percuma. So, anda boleh berchat dengan kami punya konsultan nanti kalau anda perlukan apa-apa bantuan. Tapi untuk topik hari ini, kita teruskan saja dengan kita punya topiknya. Jap, jap, saya kasih ini dulu. Okey. Okey, kenapa kita buat program ini? Itu kamu kena faham. Nombor satu, selalunya kan apabila saya tengok kami punya pelajar-pelajar yang datang kepada kami, atau saya sendiri sebagai pegawai perubatan apabila saya duduk di klinik kesihatan saya, dan selalunya saya bertanya dengan kita punya remaja-remaja Sabah. Apabila saya bertanya dengan diorang atau budak-budak form 4, form 5, even lepasan SPM, STPM yang belum dapat result, selalunya saya akan tanya satu benda dengan diorang. Apakah cita-cita kamu? Selalunya jawapannya adalah, "Tidak tahu dokter." Dan, sungguh menyedihkanlah itu, jawapan yang diberikan. Dan kadang-kala saya tanya dengan dia orang, "Apa kamu mau buat selepas kamu dapat result?" Tidak tahu dokter, tengoklah macam mana, tunggu result dulu." So, tiada hala tuju, tiada impian, tiada cita-cita, tidak ada satu yang kita katakan, kamu punya, motivasi hidup untuk meneruskan, untuk mendapatkan hidup yang lebih berjaya, hidup yang lebih menjamin masa depan anda, tidak. Sampai satu masa kan kamu akan datang, kamu akan tengok result kamu, baru kamu menyesal atau baru kamu akan berfikirkan apa yang kamu mau buat. Tapi adakah itu akan menjamin masa depan anda? Tapi buat masa sekarang saya rasa, sudah habis SPM, akan keluar result. Tapi yang penting kita tahu apa yang kita perlu buat selepas ini supaya kita boleh mendapatkan satu hidup yang lebih selesa, satu hidup yang lebih menjamin masa depan anda, yang boleh memberikan keselesaan hidup kepada anda, ibu bapa anda, keluarga anda, dan siapa-siapa yang kamu sayangi. Now, di manakah hala tuju anda selepas ini? Adakah anda sedang menuju kepada impian anda? Apakah kamu punya tujuan dalam hidup kamu dalam masa 5 tahun, 10 tahun, 15 tahun, 20 tahun akan datang? Apakah hala tuju kamu? Kamu duduk, mungkin selepas habis SPM, apa yang kamu mau buat? Kamu belajar sekadar belajar mana-mana program dan lepas tu keluar tunggu kerja, lepas tu mungkin dapat kerja, mungkin tidak dapat kerja, mungkin dapat duit, mungkin tidak dapat duit.
Kawin, berkeluarga, beli pampers tidak ada duit. Okey, kalau kau sudah ada anak, mau bagi duit sama ibu bapa tiada duit, mau bagi mau bagi bunga sama kamu punya istri pun tiada duit, atau laki kamu buat sesuatu kamu tiada duit. Apa kita punya tujuan dalam impian dalam hidup kita? Bagaimana kita mau menyelesaikan diri kita untuk agar mencapai kita punya matlamat dalam hidup kita. Semua orang pun mau berjaya adik-adik sekalian, semua orang pun mau berjaya. Tapi di pengakhiran harinya, walaupun semua orang mau berjaya, adakah kita mempunyai azam untuk berjaya dengan betul-betul? Adakah kita mempunyai sesuatu, adakah kita mempunyai sesuatu, apa yang dikatakan, impian atau fokus dalam hidup kita? Adakah kita tahu hala tuju kita? Itulah kita punya matlamat untuk slide kita hari ini. Now, siapa yang tidak mau jadi kaya kan? Semua mau jadi kaya, betul? Dan di Sabah apa yang tiada? Semua ada. Kamu semua mau jadi kaya. Dan kalau kamu kata kamu tidak mau jadi kaya, saya kata kamu tipulah batu. Tapi kekayaan kamu kena faham berpuncak daripada kejayaan seseorang. Hanya apabila seseorang itu berjaya, dia boleh jadi kaya. Tapi tidak ada kejayaan dalam hidup ini tanpa ilmu. Kamu kena faham itu. Ilmulah satu-satunya adalah kunci kepada kejayaan kamu. Kadang-kala ada orang katakan, "Oh, dia tidak belajar pun sama belajar, dia boleh buat duit." Ya, dia boleh buat duit, tapi apabila dia buat duit itu pun, itu adalah ilmu. Dia perlu ada ilmu. Dan adakah semua orang yang tiada pelajaran yang tinggi boleh buat duit? Bagaimana kita punya ibu bapa? Masih lagi jadi petani, masih lagi jadi penuri getah, masih lagi di kelapa sawit, masih lagi buat tebasan. Ya, betul, itu bagus. Tapi adakah itu telah menjamin masa depan yang sangat cerah kepada kita? Pikirkan itu semua. Now, ada juga di antara kita kan, dia kata stres lah, selalu gagal di sekolah lah, lepas ni saya tidak tahu apa saya mau buat lah, saya marah lah. Saya tidak mau buat apa-apa, saya mau duduk saja. Saya memang sedih mau belajar, saya stres mau belajar. Ya, saya mau tanya dengan semua di sini ya, apa benda yang tidak stres dalam dunia ini? Apa benda yang senang dalam dunia ini? Kalau kamu kata ada benda yang senang, bagi tahu saya pun mau juga tuh. Tiada benda yang boleh katakan senang yang boleh menjamin masa depan Anda semua ya, saudara-saudari. Kalau kamu kata senang, iyalah saya pun mau tahu lah sebab tiada benda dalam dunia inilah, saya katakan terus again ya, tiada benda dalam dunia ini kalau tiada cabaran, kalau tiada masalah, kalau tiada menjadi, yang stres kepada kamu, kamu tidak akan berjaya. Semua yang berjaya dalam hidup ini pernah melalui stres, pernah melalui kegagalan, pernah melalui depression, pernah melalui kesedihan. Dan Anda yang mungkin sudah habis SPM atau STPM, memang stres kan buat PDPR, belajar online, tidak tahu macam mana, kadang-kala cikgu tidak respon, kamu kena belajar sendiri. Ya, saya faham. Tapi itu tidaklah kamu punya titik nokta untuk menjadi berjaya dalam hidup kamu. Masih lagi boleh. Macam mana? Now, ini saya mau introduce kepada kamu ya. Saya actually kan ini kereta saya. Kereta saya. Kereta Range Rover Evoque. Sekarang saya mau tanya dengan kamu, Anda boleh teka tak berapa harga Range Rover Evoque ni? Kalau Anda boleh teka, boleh chat saya dalam chat tu. Kalau Anda mau mencuba teka. Berapalah harga kereta ni? 20K kata Alvin Josh. Good. Lagi? Mungkin 2 lagi answer, saya mau tunggu. Okay, tiada lain yang mau mencuba. 400K Muhammad Azim dia bilang. Yes, actually kan adik-adik sekalian, saudara-saudari, tuan-tuan dan puan-puan yang berada dalam meeting kita pada hari ini, kereta Range Rover Evoque adalah 400,000. Dan apabila saya beli kereta ni 450,000. Bayaran bulanan saya untuk kereta ini sajalah 4,000 lebih. Okey. Kamu rasa saya kaya untuk beli kereta ni? Bukan 25K Karina. Bukan 20K, bukan Myvi ya kereta ni. Berapa ini kereta Range Rover Evoque. Kalau kamu pergi Google, ni 400 lebih ribu. Dan untuk kamu katakan apabila orang tengok saya drive kereta ni kan, dia orang kata, "Wah, kayaknya doktor ni boleh beli kereta mahal-mahal." Tapi kan
Adakah saya datang daripada keluarga berada? Adakah saya daripada awal sudah jadi kaya? Saya bukan kaya, saya hanya boleh menyelesaikan diri hidup saya dengan impian saya. Ini kereta impian saya dan saya berjaya mendapatkan kereta impian saya. Bagaimana? Adakah kehidupan saya selalunya adalah yang senang, yang berada, yang kaya? Sebenarnya tidak ya. Kamu boleh tengok gambar saya di sini. Nah, inilah comilnya kan saya. Woi, banyak rambut pada masa itu. Sekarang tidak rambut, sudah gugur-gugur semua. Siapa-siapa yang bagi tahu kamu punya ibu bapa yang mau beli nombor 2657, pergi beli nombor Toto. Tutup sudah kan kedai. Mungkin Dragon kali kan? So anyway, saya mau bagi tahu dengan kamu semua ya. Ini adalah kehidupan sebenar saya daripada kecil. Kamu tengok rumah kampung. Kamu semua kata kamu orang kampung, saya pun orang kampung ya. Rumah papan, tengok belum cat lagi, sudah ada cat sana cat sini. Buruk rumah saya tuh, okey. Tengok dia punya tingkap pun buruk, dia punya pintu pun buruk, atap pun buruk, okey. Kami kalau hujan, dia punya hujan menitis, kami kena berlari-lari untuk mendapatkan apa, besen mau kasih tadah itu air hujan. Dalam rumah, bukan di luar rumah. So, saya pernah melalui kehidupan yang sangat susah, sangat perit, sangat mencabar. Sampaikan satu masa tuh ibu dan bapak saya tiada kerja, bapak saya dibuang kerja. Dan pada masa itu, sekadar makan sekali sehari ya, susah. Kami terpaksa pungut tin di tong sampah. Kamu mungkin tidak pernah ada experience itulah ya. Saya pernah melalui experience itu di mana saya terpaksa pungut tin bersama ibu, bapa dan adik, abang, kakak saya supaya kami boleh makan satu kali satu hari. Ya, susah, memang susah. Pernah sekali ibu saya lepas kerja, dia pergi kerja, baik pergi, tolong bersih rumah orang lain. Dia datang balik rumah sekadar satu nasi ayam yang dapat untuk satu hari tu, dia dapat satu nasi ayam. Dia tidak makan, dia bagi suap saya makan. Saya sudah tidur pukul 2 pagi tu. Saya sudah dia kasih bangun, dia kasih suap. Saya bagi tahu saya tidak mau pun dia kasih suap. Dan air matanya, air mata ibu saya pada masa itu, sekadar bagi anak bungsu dia makan. Sedih, sungguh sedih. Oke, saya boleh masih memikirkan benda itu pada masa ini. Dan bukan kata kamu ni pernah melalui, kamu kata kamu punya keluarga tiada duit, kamu kata kamu punya keluarga memang susah, kamu punya keluarga memang tidak ada mata pencarian. Saya punya keluarga pun sama seperti ada adik-adik Anda. Saya punya keluarga pada masa itu pun susah juga. Dan saya berjaya menjadi seorang pegawai perubatan pada hari ini. Kenapa dan macam mana? Itulah kita mau cerita pada hari ini dan juga kepunya hala tuju. Dan kamu mesti faham ya, tiada benda yang tidak boleh dalam dunia ini. Kalau Anda boleh fokus, Anda boleh berjaya. Alright? Ini adalah saya, sampai daripada rumah kampung, sudah pergi rumah batu sudah sekarang. Ini masa ni kan, sudah start belajar. Actually kan masa tu saya kena suruh duduk di ruang tamu untuk belajar. Kamu tahu kenapa? Sebab selalu saya gagal. Saya gagal saya punya math, saya gagal saya punya kimia, tidak pernah pas. Sampailah saya punya, peperiksaan percubaan, trial exam. Dan apabila saya dapat result SPM saya, math saya dapat A, kimia saya dapat B. Kenapa saya boleh dapat tu? Sebab saya tahu tiada orang dalam dunia ini adalah bodoh, tiada. Tiada orang yang tidak pandai, tiada orang yang bodoh dalam dunia ini, hanya fokus dia. Mungkin dia punya cabaran dia lain. Mungkin dia punya minat dia lain. Tapi kan kalau kita boleh fokus duduk baca, kita boleh mendapatkan ilmu atau kita membuat kerja, kita fokus, kita masih boleh mendapat kita punya apa yang kita mahukan dalam hidup kita. Walaupun saya selalu gagal kan, apabila 3 bulan sebelum exam saya duduk, saya belajar, saya fokus habis-habis. Baru saya bagi tahu diri saya kan, bodoh juga saya ini tidak belajar sebelum ini. Sebab benda ni senang, sebab saya tidak faham saja. Saya tidak fokus sebelum ni. So adik-adik di luar sana, jangan kamu khawatir kalau kamu dapat result yang tidak bagus. Okay? Yang penting lepas kamu dapat result, kamu pergi ke dalam suatu bidang yang kamu minat, yang boleh menjamin masa depan anda, fokuskan hidup kamu, belajar sungguh-sungguh, apabila kamu keluar, kamu akan
berjaya mendapatkan kerja yang boleh menjamin masa depan Anda. Oke, ini salah satu gambar saya. Oke, handsome juga kan, kurus, sekarang gemuk sudah, oke. Yang putih itu saya, yang hitam itu kawan saya. Betul nggak? Tidak ya, yang itu, nih. Ini saya ya, yang hitam tuh saya, alright. Nah, ini di kelas gambar saya mau kasih tunjuk-tunjuk saja. Oke, saya ketua kelas pada masa itu, tapi jajal sungguh, memang jajal. Semua kawan-kawan saya punting kelas, saya kasih biar aja. Saya pun sendiri punting. Tapi di pengalamannya saya berjaya. Kenapa? Fokus hidup. Oke. Ini saya mau tunjuk gambar ini adalah untuk kamu tahu, saya buat form 6 ya. Saya bukan, kalau kamu kata lepas, SPM terus boleh dapat degree, saya tidak melalui perjalanan yang senang, saya pun dalam perjalanan yang susah. Ya, lepas SPM saya buat STPM. Lepas STPM kami buat baru saya realize, saya satu orang saja hitam di sana kan. Semua kawan saya Cina-Cina dan lain-lain. So anyway, saya buat STPM, saya buat matrikulasi untuk 1 tahun, STPM 2 tahun, matrikulasi 1 tahun. Lepas itu saya buat pre-med 6 bulan, baru saya masuk dalam sekolah perubatan. Perjalanan saya sungguh panjang, tapi saya tidak pernah putus asa kepada apa yang saya mahukan dalam hidup saya, right? Oke, salah satu gambar saya. Ini gambar saya mau tunjuk dengan kamu adalah disebabkan saya mau hanya bagi tahu dengan ini adalah, dia adalah sijil pengangkat raja dan juga pentarapan dan penabalan pengangkat raja ya. Kalau siapa-siapa di sini adalah pengangkap, kamu akan tahu tentang pengangkap raja nih. Tapi kenapa saya tunjuk gambar nih adalah disebabkan sekolah kami pada masa itu tidak ada pengangkap raja untuk 18 tahun. Dan kami tiada kepimpinan, kami tiada guide, untuk bagi tahu kami apa yang kami perlu buat. Tapi kami tiga berazam, berfokus, kami cuba mendapatkan kepimpinan di mana saja kami boleh dapat bantuan daripada siapa saja yang boleh bagi, dan akhirnya kami berjaya juga pada masa itu. So again ya, saya mau bagi tahu dengan kamu, bukan kita tidak dapat buat sesuatu atau kita tiada sesuatu. Kita hanya tidak mencari benda itu atau tidak ada azam untuk mendapatkan benda itu. Kalau kita ada azam, kita boleh mencari, kita akan dapat juga. Nah, gambar ini adalah ibu dan bapak saya ya. Ini adalah hari graduasi saya sebagai seorang doktor. Okey, ini adalah di universiti swasta, kamu boleh tengok saya punya scroll di sana, AIMS University. Okey. Now, saya tunjuk gambar ni adalah untuk bagi tahu dengan kamu. Pada masa lepas STPM kan, saya dapat tawaran untuk buat electrical engineering, kejuruteraan elektrik di Pahang. Dan, pada masa itu bapak saya tanya dengan saya, "Apa kamu mau buat?" Saya bagi tahu dengan dia, "Saya masih mau jadi doktor." Tapi abang saya kata, "Don't waste your time on him," dia bilang. "Jangan bazirkan masa dan duit dengan dia, dia tidak akan belajar juga tuh. Biarlah hantar sejak pergi electrical engineering." Sakit tak? Impian saya lain, tapi memanglah dapat awam di kejuruteraan elektrik. Tapi kalau saya, untuk diri saya tidak mau jadi electrical engineer, saya mau jadi dokter. Tapi apabila kamu punya saudara sendiri yang bagi tahu begitu, sakit tak? Kalau saya memilih untuk menjadi jurutera elektrik pada masa itu, saya tidak pernah akan memakbulkan impian saya, impian hidup saya. Dan hari ini, saya tidak boleh bangga dengan diri saya sebagai seorang pegawai perubatan. Saya tidak boleh menjadikan ibu bapa saya pada hari itu bangga dengan saya. So, apabila bapak saya tanya, dia kata, "Tidak apa, kamu belajar dokter, kau pergilah belajar." Dan hari itu, saya kena hantar pergi universiti swasta, bapak saya belanjakan almost 300.000 ya. Memang duit yang besar pada masa itu, perit juga. Mau exam besok, hari ini kena korek-korek duit mau bayar, sebab tiada cukup duit. Tapi pada hari ini saya boleh bagi tahu, saya boleh bagi ibu dan bapa saya segala keselesaan, segala duit dalam hidup saya, sebab saya telah berjaya disebabkan mereka. Pada masa itu perit, masa itu mencabar, masa itu susah, duit tiada, tapi masih dapat habiskan dengan korek segala kami punya simpanan. Dan baru hari ini saya boleh katakan tidak ada kesusahan sudah dalam hidup saya untuk ibu dan bapa saya. Itulah yang penting. Nah, gambar ini adalah di rumah terbalik tanpa roli ya. Saya tunjuk gambar ini adalah untuk sesuatu untuk kamu. Ibu bapa saya tidak pernah merentas negara atau mengambil kapal terbang untuk merentas lautan.
Walaupun Sabah salah satu sekutu dalam Malaysia, mereka tidak pernah ambil kapal terbang untuk merentas lautan, Bani. Dan hanya saya selepas habis belajar, selepas saya dapat kerja, selepas saya dapat gaji, benda pertama saya buat untuk diorang adalah untuk membawa diorang melancong di Sabah. Itu adalah sebagai anak yang telah memberikan kepada ibu bapa yang telah memberikan saya satu hidup yang selesa. Saya pergi dengan diorang balik. Saya bagi diorang jadi bangga. Tengok senyuman bapak saya, tengok senyuman mama saya. Itulah yang saya mahukan. Selama-lamanya sampailah akhir di pengakhiran hari diorang, saya tidak mau diorang mengalami kesusahan lagi. Tapi yang penting mereka telah memberikan kepada saya apa yang saya mahukan. Dan ini adalah hasil daripada saya sendiri, di mana saya telah berazam untuk menjadikan diri saya lebih baik daripada apa yang saya sudah ada. So, saya mau tanya dengan kamu semua. Adakah kamu ada azam itu? Adakah kamu ada fokus itu? Adakah kamu mau mencapai impian? Dan soalan yang paling cepu mas, apakah impian kamu itu? Adakah impian yang betul-betul? Alright? Ini di atas Gunung Kinabalu ya. Ada orang Sabah masih lagi belum naik lagi. Tolong naik selepas pandemik ya. Oke, ini di atas Gunung Kinabalu. Ini adalah bukan hari pertama, tapi selepas saya dapat kerja, posting pertama saya di Hospital Wanita dan Kanak-kanak Sabah di Lekas. Oke, pada masa itu masih handsome lagi. Oke, sekarang pun masih handsome juga. So anyway, pada masa itu ini adalah posting pertama ya, dan memang susah. Banyak kawan saya telah hari pertama saya masuk dalam saya punya kerja, salah satu daripada kawan senior saya letak jawatan sebab dia tidak tahan stres. Stres. Kami terpaksa kerja 24 jam, 36 jam tanpa tidur. Kami terpaksa kerja satu orang dalam satu ward menjaga 20-30 wanita sedang bersalin. Satu orang. Memang susah. Tapi semua kesusahan itu akhirnya akan menjadi kesenangan juga. Nah, ini adalah hari terakhir saya bekerja sebagai pegawai perubatan siswaza di unit kecemasan Hospital Queen Elizabeth. Oke, tengok letih betul saya. Satu malam saya tidak tidur. Oke, ini selepas 24 jam ya, tidak tidur. Tapi lepas keperitan saya, cabaran saya, akhirnya saya dapat hidup yang saya mahukan juga. Sekarang sudah pandai dengan tarian Sumazau sudah ya. Oke, sudah boleh menarik, sudah boleh happy. Kenapa? Sebab saya melalui cabaran saya. Tiada benda yang senang. Saya ada fokus. Saya mahukan apa yang saya mahukan dalam hidup saya. Alright? Persoalannya pada hari ini kepada Anda semua, saudara-saudari sekalian. Siapakah yang kamu mahukan jaga dalam hidup kamu? Kamu mesti ada seseorang. Kamu tidak boleh jaga diri kamu setiap hari ya. Fikirkan tentang ibu bapa kamu yang telah memberikan hidup atas kamu, kepada kamu. Kalau diorang tidak mau jaga, kamu mungkin kata ibu saya jahat, bapak saya jahat. Tapi pikirkanlah, kalau dia jahat kan, kalau betul-betul dia jahat kan, hari kamu lahir, dia sudah buang kamu batu. Banyak ibu yang membuang bayi. Banyak anak menjadi anak yatim. Okay? Atau dia tidak kasih kamu makan. Dia kasih derak kamu sampai kamu mati. Boleh kan? Boleh jadi kan? Tapi kenapa kamu masih hidup sampai hari ini? Sebab ibu bapa kamu walaupun sikit, dia telah memberikan apa yang terbaik untuk kamu. Tapi adakah kamu terfikir, apakah saya mau buat balik untuk ibu dan bapa saya? Pernahkah kamu terfikir? Tidak pernah, mungkinlah, mungkin. Apakah kamu mahukan untuk kamu punya hidup? Okay. Apakah impian kamu? Impian kamu itu apa? Apa kamu mau jadi? Apa kamu mau buat dalam hidup kamu? Apa kamu mau berjaya dalam hidup kamu? Tidak pernah terfikir. Untuk keluarga kamu, kamu mesti mau ada buat sesuatu ibu bapa kamu dan akhirnya kamu mau mesti kawin juga. Apabila kamu kawin, kamu kadang ada anak-anak. Saya di klinik saya ya, saya tengok banyak yang kawin-kawin muda dapat 3-4 anak, sekedar mau beli pampers, mau beli susu tepung susah. Suami dia tidak ada tiada pendapatan, tiada duit, terpaksa buat sini, terpaksa buat sana. Anak-anak berkeliaran, tidak boleh memberikan insurans, tidak boleh memberikan pendidikan yang terbaik. Kenapa benda ini berlaku? Sebab kita tidak pernah fikirkan untuk mendapatkan ilmu yang sesuai supaya kita boleh menjamin masa depan atau mendapatkan kerja yang sesuai supaya boleh menjamin masa depan kita. Alright?
Kawan, yes. Pastikan kita semua ada kawan ya, tapi janganlah kawan yang boleh membinasakan kita. Itu penting. Saya ada banyak kawan ya, kawan yang membunuh pun ada, kawan yang merompak pun ada, kawan yang pernah bagi motivasi masa saya punya kesusahan pun ada, kawan yang telah memberikan saya satu motif hidup pun ada. So, yang saya tengok kan apabila saya tengok pelajar-pelajar saya kan, apabila dia masuk sesuatu bidang, dia masuk bukan sebab dia mahukan itu bidang, sebab kawan dia masuk itu bidang. Dia tidak pernah fikir adakah bidang itu akan menyebabkan masa depan dia lebih bagus? Adakah bidang itu minat dia? Tidak. Kalau dia belajar pun, apabila kawan dia berhenti, dia pun berhenti belajar. Kenapa? Sebab kawan saya tiada, saya pun tiada minat, tiada orang di sana. Apalah tuh? Kamu tidak terfikirkah? Ini bukan sebab kawan kamu, ini sebab kamu sendiri. So, apa kamu mau buat di pengakhir harinya kalau kawan kamu akan bagi duit selama-lamanya untuk kamu, kawan kamu akan bagi kamu nasi, kawan kamu akan bagi kamu makan, tidak juga lakukan. Atau kawan kamu akan jaga ibu bapa kamu, tidak juga lakukan. Yang penting kan ada kawan, tapi kawan yang memberikan terbaik untuk kamu, bukan kawan yang boleh membinasakan kamu. Semua orang pun mau selesa. Oh, duit rumah yang besar, mungkin bukan besar, mungkin yang selesa, mungkin bukan rumah ini, tapi rumah yang lebih mungkin 2 tingkat, 1 tingkat, yang cantik untuk kamu, mungkin kereta yang bagus. Kalau orang boleh ada ini, kenapa kamu tidak boleh? Tengok rumah ini. Saya tidak suruh kamu buat rumah begini, saya tidak suruh kamu dapatkan tanah begini, tapi adakah kita terfikir, kamu selalu beritakan ini orang kaya bah, tapi kenapa dia jadi kaya? Macam mana? Adakah darah dia warna hijau? Kalau darah dia warna hijau, Hulk sudah itu. Atau dia punya darah warna biru, kita juga akan. Manusia juga akan. Tapi dia boleh buat. Kenapa kita tidak boleh buat? Sebab kita tiada fokus, kita tiada impian, kita tiada azam, kita sendiri mengalah dengan diri kita sendiri. Kita tidak perlu dapatkan rumah begini, tapi adakah kita berikan diri kita yang terbaik? Berikan kita punya ibu bapa yang terbaik. Mungkin kereta yang lebih mewah, mungkin kereta yang lebih canggih, mungkin kereta yang lebih dynamic, mungkin Ferrari. Tapi adakah kita boleh dapatkan benda ni? Jawapan dia boleh. Tapi berapa banyakkah Anda inginkan benda ini? Itulah yang penting. Merantau. Kita tidak pernah merantau ya. Karena kadang-kala kan kadang-kala saya tanya banyak orang di Sabah ni, pernahkah kamu merantau? Tidak pernah. Banyak lagi culture di luar sana ya, banyak lagi adat, banyak lagi dia punya apa yang kita kata, dia punya keistimewaan di luar sana yang boleh buka minda Anda. Tapi masa-masa pandemik ni tidak boleh lah, memang tidak boleh. Tapi yang penting kan, adakah kita ada duit yang boleh kita jelajah dunia ini? Kita mau pergi tengok, kita mau pergi relax, kita mau bawa ibu bapa kita untuk pergi percutian. Kita mau bawa anak kita, isteri kita, suami kita, orang yang kita sayangi untuk percutian. Tidak dapat. Kenapa tidak dapat? Tidak ada duit. Kenapa tidak ada duit? Sebab kita tidak belajar bersungguh-sungguh mendapatkan kerja yang memberikan pendapatan yang lumayan. Okay? Now, ini semua luxury sajalah ya. Now, di pengakhir harinya, fokus topik hari ini adalah untuk college. Now, college atau university, kamu kena faham, bukan bukan benda senang bani. Kita sekadar mau pergi belajar sejak kan. Tapi kan apabila kita pergi college, kita tidak pernah terfikir, adakah pendidikan yang kita ambil, pengajian kita ambil, bidang yang kita ambil, itu boleh menjamin kerjaya kita pada masa depan. Adakah kerja yang kita dapat itu pun boleh mendapatkan kita gaji yang lumayan? Bolehkah bidang pengajian kita itu adalah sama dengan kita punya kerja? Banyak yang engineer di luar pergi buat pelayan restoran. Banyak yang belajar untuk benda lain, keluar-keluar menjadi kerani, menjadi buat tu benda lain. Kenapa benda ni berlaku? Sebab itu adalah bidang mungkin tidak menjamin kerjaya kamu. So, kamu kena pandai memilih kerjaya kamu ya. Now, poverty, non-citizenship, top reasons for high illiteracy rate in Sabah. Maksud di sini kan, dia kata kadar orang yang tidak
belajar di Sabah adalah sangat tinggi dan salah satu penyebabnya adalah disebabkan kemiskinan. Dia kata Sabah mempunyai high literacy rate ya, kadar orang yang tidak belajar. Sorry tentang dia punya slide ada kabur sedikit, tapi yang saya mau impress dengan kamu di sini adalah kadar kemiskinan mengikut negeri 2014. Sabah paling tinggi, diikuti oleh wilayah Persekutuan Labuan. Kenapa kita masih mundur? Kenapa kita masih miskin? Kenapa kita tidak meminta hak kita? Apa yang kita tiada? Adakah kita tiada kelapa sawit? Kita tiada getah? Kita tiada petroleum? Kita tiada minyak tanah? Kita tiada tanah? Kita tiada kekayaan dalam bumi Sabah ni? Kenapa kamu semua masih miskin? Kenapa kita masih perlu miskin? Dan ini menyebabkan orang-orang pedalaman tidak dapat belajar. Dan untuk pengetahuan Anda ya, Sarawak yang begitu luas tanahnya dan begitu banyak lagi pedalaman daripada kita, lebih kurang daripada Sabah. Sungguh sedih, okey. Nah, ada di kalangan kita yang masih berfikir tentang, awam. Saya mau masuk college awam, saya mau masuk universiti awam. Bagus. Actually kan kalau kamu dapat universiti awam, college awam, tolong masuk, tolong pergi, jangan kamu khawatir. Tapi, saya nak kamu fikirkan satu benda. Kalau kamu dapat tawaran di awam, kamu kena fikir adakah bidang yang ditawarkan dengan kamu itu adalah bidang yang kamu minati? Atau bidang yang kamu ditawarkan itu adalah bidang yang boleh menjamin kerja atau mengikut nilai pasaran semasa. Maksud saya di sini kan, apabila kamu keluar, terus kamu boleh dapat kerja atau tidak? Macam kamu pergi belajar sains politik, keluar mau jadi politician, boleh dapat kerja. Oke, kamu belajar perhutanan, kamu keluar, bagus kamu jadi perhutanan. Tapi adakah tempat masih di dalam jabatan perhutanan sekarang atau sudah kena kasih penuh? So, untuk perbandingan sedikit, kalau orang yang masih senang fikir, saya tidak bagi tahu IPT itu tidak bagus. IPT bagus. IPT maksudnya Institut Pengajian Tinggi ya. Institut Pengajian Tinggi, A adalah awam, S adalah swasta. So, kalau kamu mendapat bidang di awam, tolong pergi tapi pastikan itu bidang adalah bidang yang boleh memenuhi masa depan Anda, menyebabkan masa depan Anda itu terjamin. Kalau tidak, kamu selalu pergi kan sekadar itu adalah murah, okey? Murah dan kamu kata, oh tidak ada banyak kos. Okey, kita akan tengok satu-satu dulu. Peratus yang bekerja daripada 2016 kepada 2017 ya. Statistik telah mengatakan orang yang graduan-graduan daripada IPTS ini, dia mendapat lebih banyak kerja daripada yang graduan IPTA. Kadar yang belum bekerja mengikut jurusan, kalau kita tengok sastra dengan sains sosial, dia lebih kurang, bermaksud orang yang graduan universiti swasta ni lebih banyak dapat kerja. Daripada jurusan sains pun lebih banyak dapat kerja. Pengajian teknikal pun lebih banyak dapat kerja. Teknologi maklumat dan komunikasi pun lebih banyak dapat kerja. Tapi di bidang pendidikan, dia di awam lebih banyak dapat kerja. Tapi ini 2016-2017. Apakah trend sekarang? Minggu lepas saya ada baca satu story ya, di mana guru daripada IPG yang graduan IPG terpaksa kerja sebagai security, security di sekolah. Bukan menjadi cikgu, tapi jadi security. Kenapa ini benda berlaku? Pikirkan. So, ada juga di antara kita kan, dia kata, okey, kalau saya masuk awam, saya akan dapat kerja tetap. Okey. Di graduan IPTS mendapat lebih banyak kerja tetap dibandingkan dengan graduan IPTA. Okey, saya tidak mau tetap, saya mau jadi kontrak saja. Sekarang semua kontrak kan? Graduan IPTS lebih banyak dapat kerja kontrak daripada graduan IPTA. Okey, kata kadang-kala tidaklah doktor saya mau dapatkan kerja kerajaan batu. Itu sebab saya masuk awam. Kalau saya masuk dalam swasta susah. Okey. Graduan IPTS dia mendapat lebih banyak kerja kerajaan kalau dibandingkan dengan IPTA. Kenapa benda ni berlaku? Ini saya akan explain sekejap lagi. Okey. Banyak lagi kita boleh tunjuk. Nah, ini adalah salah satu saya punya slide untuk kamu. Kadar pengangguran graduan di Malaysia tahun 2017, tadi 2014, sekarang kita kata 2017. Penganggur ya di Malaysia
tahniah kepada Anda semua yang berada di sini, sebab saya yakin Anda semua adalah orang Sabah. Sabah mendapat tempat kedua tertinggi selepas wilayah Persekutuan Labuan. Adakah benda ini perlu dibanggakan? Adakah benda ini adalah betul? Kenapa kita masih menganggur? Sarawak, lagi sekali, untuk paparan tuan-tuan dan puan-puan hari ini. Sarawak yang lebih banyak pedalaman, lebih banyak luas tanah dia. 3/3 saja. Tidak malukah kita? Tidak sedihkah kita? Saya sedih. Saya sedih. Kenapa benda ini berlaku? Sebab kita tidak mahu belajar, ingin kahwin, ingin berniaga. Kita belajar pun tidak mahu fikirkan bidang itu boleh menjamin kerja atau tidak. Ini sekadar wang kertas Bani, wang kertas. Kalau kamu pergi belajar, kalau kamu dapat pergi belajar kan kamu akan dapat satu sijil kan. Nah, sijil itu adalah kertas. Wang kertas pun kertas. Tapi kertas yang mana satu yang lebih bernilai? Wang kertas. Kalau kamu keroyok tuh wang kertas kamu buang pun orang akan ambil. Tapi sijil kamu tuh, nilai sijil kamu tuh terpulang dengan bidang itu boleh menjamin kerja atau tidak. Kalau kamu boleh dijamin kerja, bagus, teruskan. Tapi tidak boleh dijamin kerja, apalah guna kamu dapat sijil tuh? Bakar saja batu. Saya rasa kamu paham kan saya punya kegirigitan saya kan? Alright? So, 5.4%. So, kita akan tengok beberapa faktor-faktor yang berlaku dalam sini ya. Jangan nangis dia bilang kan. Alvin. Actually kan bukan sebab actually kan banyak lagi sebab saya bukan daripada keluarga yang beradab Alvin dengan yang lain. Saya daripada keluarga yang susah. So, apabila saya bertugas di Sabah, saya sudah menetap di Sabah sudah dekat-dekat 10 tahun. Dan saya merasakan sangat sedih akan nasib remaja-remaja Sabah. Saya sangat sedih akan kamu punya status di sini. Itu yang menyebabkan saya rasa kegiritan, itu yang menyebabkan saya rasa macam saya perlu buat sesuatu untuk kamu. Dan hari ini Hala Tuju ini adalah untuk kamu. Supaya kamu sendiri boleh fikirkan apa yang kamu perlu buat untuk mendapatkan balik hak kamu untuk menjadikan negeri ini, tanah ini menjadi lebih baik. Okey? Ada di antara kita kan soalan. Soalan yang selalu cepu mas yang selalu ditanya oleh student dengan saya kan. Okey doktor, saya masuk swasta. Adakah saya dijamin kerja? Wow, soalan cukup bagus. Saya tanya dengan dia balik. Kalau kamu dapat tawaran di UiTM atau di UM lah, UMK, UPMK, USMK, UMSK, pernahkah kamu tanya dengan dia punya dekan di sana? Dekan, buat adakah saya dijamin kerja? Nah, soalan ini dia punya jawaban, saya bagi tahu secara gambaran lah ya. Ini kita semua tahu ya, sebagai bunga matahari kan, bunga matahari ya. So kalau kamu tanam dia punya bibit hari ini, besok jadi bunga matahari kah? Tidak juga lah kan? Apabila kita mau dapat bunga matahari, kita perlu pilih tanah yang sesuai, iklim yang sesuai, kita perlu dia punya bibit atau dia punya biji benih yang sesuai, baru kita kena tanam, kita kena kasih siram, kita kena jaga. Ini semua kita kena cari benda yang sesuai. Kita kena pilih bidang pengajian yang sesuai, college yang sesuai, dengan kelengkapan yang sesuai, yang boleh menjamin kerjaya Anda. Dan diiktiraf, baru kamu boleh menanamkan diri kamu di tempat college tersebut. Lepas kamu masuk, kamu mestilah kan, mesti mau belajar bersungguh-sungguh, baru kamu akan mula faham. Mula faham tentang bidang tersebut. Masih lagi kamu belum expert, tapi kamu kena faham, kamu kena belajar. Kalau kamu ada di antara kita kan yang ikut kawan tidak mau belajar, tapi last minute mau exam baru mau bertungkus lumus tapi tidak dapat. Kenapa? Sebab selalu mau enjoy di hostel, mau enjoy. Saya tidak pernah tegah saya punya orang untuk enjoy sebenarnya. Enjoy itu penting sebab itu adalah hidup kita. Kalau tidak enjoy kan tiada hidup sebenarnya. Tapi adakah kita fokus kepada pelajaran kita? Okey. Kalau kita fokus, kita mula sudah memahami benda tu, kita sudah mula menjadi seorang yang lebih baik dalam bidang tersebut, tapi masih belum ada bunga tahu. Kamu kena belajar lagi sampailah kamu buat exam. Kamu kena dapatkan result yang bagus. Baru kamu boleh dapat menjadi se sebuah bunga matahari. Nah, apa yang saya sedang maksudkan di sini adalah jaminan kerja itu walaupun kamu di universiti awam atau universiti swasta,
Dia bukan ditetapkan oleh universiti, bukan dijamin oleh universiti, bukan dijamin oleh ibu bapa atau siapa-siapa atau guru-guru, tiada. Yang menjamin kerjaya Anda adalah Anda sendiri, bukan orang lain. Anda sendiri kena bersungguh-sungguh untuk mendapatkan keputusan yang bagus, belajar dengan bersungguh-sungguh, keluar dengan graduan yang number one, top class. Memanglah, siapa yang tidak mau top class? Siapa yang tidak mau orang yang sudah belajar bersungguh-sungguh untuk mendapatkan kerja? So, kerja tuh memang dijamin oleh Anda sendiri, bukan orang lain ya. Oke, pahamkan benda itu. Apakah satu faktor yang akan menentukan kejayaan Anda? Saya merasakan dan saya bagi tahu hari ini untuk kamu semua. Satu-satunya faktor yang boleh menentukan kejayaan Anda bukan Tuhan, bukan ibu bapa, bukan college, bukan bidang, bukan apa saja di dalam dunia ini, tapi diri Anda sendiri. Anda yang akan menentukan kejayaan Anda. Kalau Anda sendiri tidak dapat menentukan kejayaan Anda, tiada kuasa dalam dunia ini yang boleh menentukan kejayaan Anda. Itulah cabaran yang Anda ada pada hari ini. Kalau Anda boleh menukarkan perkataan I can't do it kepada I can, sekadar satu perkataan, Anda boleh dapat berjaya dalam dunia ini. Itu saya punya azam untuk kamu. Nah, banyak orang katakan, kamu boleh nampak saya seorang pegawai perubatan, mungkin sedang driving kereta mahal, mungkin saya ni nampak kaya, mungkin ada orang di luar sana pun nampak kaya, mungkin orang-orang, mungkin kamu nampak tauke-tauke kaya. Tapi kan kamu tidak pernah tengok di sebalik semua kejayaan orang, pernah ada banyak lagi kegagalannya. Dia pernah kena kritik, dia pernah cemuh, dia pernah gagal, dia pernah bekerja kuat, dia tidak pernah putus asa. Dia telah ditolak oleh orang ramai. Dan banyak lagi dia punya pengorbanan yang telah buat. Semua inilah yang akan menjamin kerja. Kita selalunya nampak hanya di permukaan air. Tapi kita tidak pernah nampak apakah yang ada di bawah air itu. So, kalau Anda mau berjaya, kamu terpaksa melalui benda-benda ini. Saya pun sendiri kan, saya sudah pernah melalui. Banyak lagi saya punya rejection, banyak lagi kegagalan saya. Saya masih sedang gagal. Saya masih kadang-kala saya putus asa. Kadang-kala saya tiada sebanyak lagi orang yang reject saya. Tapi tidak apa, saya tidak akan putus asa. Saya akan buat apa yang saya mau buat untuk menjadikan diri saya lebih baik. Itu saja, fokus. Oke? Now, ini adalah selepas saya bagi kamu tahu tentang diri saya, ini adalah sedikit daripada SPM dan apa yang kamu boleh buat selepas SPM. Okey. Selepas SPM, kamu boleh berhenti. Kamu ada dua ya, kamu boleh berhenti. Kalau kamu berhenti, kamu boleh pilih untuk bekerja, berniaga, atau berkeluarga. Bagus. Ada banyak budak begitu, ada banyak remaja begitu. Tapi kalau Anda bekerja sekarang, berapalah pendapatan kamu dan apalah kerja kamu boleh dapat? Okey. Kalau Anda berkeluarga sekarang, mana kamu dapat duit? Jangan hairan ya, saya pernah tengok banyak remaja yang masih mau buat tidak mau belajarlah, sudah berhentilah, mau bekerjalah, berniagalah, berkeluargalah, tapi duit tiada. Duit minta ibu bapa. Sekedar mau beli sigup pun, minta ibu bapa. Pergi keluar dengan kawan, minta ibu bapa. Mau pergi minum, minum pula, minta ibu bapa. Mau makan, minta ibu bapa. Kamu tidak terfikirkah kamu punya ibu bapa itu tidak berada? Sekadar petani tapi masih lagi dia bagi duit sama kau batu. Bagaimana kalau dia tiada dalam hidup kamu? Matilah kita kan. So, apa yang kita perlu buat untuk menjadikan diri kita lebih baik? Kita sambung belajar. Nah, untuk pengetahuan Anda, kalau kita sambung belajar, kita mesti lulus SPM. Nah, lulus SPM itu adalah lulus bahasa Melayu dan bahasa Melayu dan subjek sejarah. Kalau salah satu tu gagal, kamu automatically telah gagal SPM. Tapi jangan kamu putus asa. Kalau kamu sudah gagal, ulang balik. Jangan kata saya sudah gagal. Gagal itu kalau kamu berlari, kalau kamu jatuh, kamu akan baring sajakah? Tidak kan? Kamu akan berdiri balik dan cuba lari balik, betul? Begitulah kamu punya SPM itu pun. Kalau kamu gagal, jangan kamu rasa risau. Kamu boleh lagi buat sesuatu. Kalau kamu tidak mau ulang, kamu boleh ambil sijil juga.
Okey. Nah, kalau kamu ambil sijil ada tahap 1, tahap 2, tahap 3. Lebih lama perjalanan masanya, tapi tidak apa, yang penting kita boleh buat sesuatu dalam hidup kita. Nah, lagi satu, kalau kita mau pergi ke peringkat diploma asasi matrikulasi atau STPM, kita mesti ada sekurang-kurangnya 3 kredit. Kalau kita tiada 3 kredit, kita tidak dapat. Alright? So, kalau yang tiada 3 kredit, boleh ambil sijil. Okey? Yang minimalnya kita perlukan 3 kredit. Kalau kita ada 3 kredit, kita boleh sambung kepada diploma, kita boleh sambung kepada asasi, kita boleh sambung kepada matrikulasi, dan kita boleh sambung kepada STPM. Dan selepas itu, kita boleh buat ijazah sarjana muda, iaitu degree. Kita boleh juga buat ijazah sarjana iaitu masters, atau kita boleh pilih untuk buat ijazah sarjana falsafah iaitu PhD. Terpulang kepada kamu punya niat kamu, right? Now, secara asasnya kamu kena faham, kita semua akan bekerja dan berkahwin selepas habis belajar, betul? So, kalau kita semuanya akan bekerja, berkahwin, berniaga lepas habis belajar, apakah kamu punya status pada masa itu? Maksudnya lepas kamu habis belajar, kamu ada skill, kamu ada kelayakan, kamu ada kesemuanya yang kamu perlukan untuk mendapatkan satu gaji yang lebih besar, kamu punya kerja yang mungkin lebih berjaya, kamu boleh menjadikan diri kamu punya keluarga lebih selesa dan boleh menjamin masa depan Anda. Kalau kamu berhenti sekarang, apa akan berlaku? Kamu boleh menjamin? Kalau kamu boleh menjamin, berhentilah. Alright? Nah, ini adalah untuk adik-adik, saudara-saudari yang masih lagi tidak tahu, kalau saya buat aliran ini, saya boleh buat apa? Saya boleh belajar di mana? Kalau kamu adalah dalam aliran sains, kamu boleh mengambil dalam aliran sains teknologi, kamu juga boleh mengambil aliran dalam pengurusan perniagaan, kamu boleh juga ambil dalam aliran sains sosial, sastra dan seni, dan juga di kemahiran. Untuk pengajian tinggi ya, pengkhususan dalam pengajian tinggi. Tapi kalau kamu ambil perakaunan, memanglah kalau sudah perakaunan kamu tidak boleh pergi ke dalam sains tulen sudah. Kamu lebih kepada pengurusan perniagaan, sains sosial dengan kemahiran. Kalau sastra lebih kepada sains sosial dengan kemahiran, dan juga kalau teknikal lebih kepada kemahiran. So ini lebih kepada orang yang mengambil pengkhususan dalam pengajian tinggi selepas SPM, STPM kamu. Now, tidak pasti atau tidak tahu apa program yang mahu dipohon. Kenapa benda ni berlaku? Sebab tidak ada perancangan awal. Macam saya beritahu tadi kan, apabila saya tanya dengan remaja nanti, apa kamu mau buat lepas SPM? Tidak tahu, doktor. Okey. So kamu tiada perancangan? Tengoklah macam mana result saya, doktor. Baru saya akan tengok macam mana. Kalau, I mean ini semua jawapan standard ya, tapi kan sebetul-betul sedihlah. Okey, sedih dengan kamu jawapan tu. Sebab kamu daripada kecil kan saya sudah ada niat mau jadi doktor sebenarnya. Di tengah-tengah tu banyak lagi saya mau buatlah, saya mau jadi engineer itu, tapi tidak jadi masalah. Yang penting kita ada satu niat yang kita mau ada fokuskan hidup kita. Kita mau buat sesuatu dalam hidup kita. Kalau kita boleh buat sesuatu dalam hidup kita, kalau kita ada satu niat, kita ada satu impian, kita ada satu hala tuju, apa jua berlaku dalam hidup kita, kita masih akan sampai ke satu destinasi yang lebih berjaya. Itulah saya punya eee, maklumat untuk kamu. Nah, ada juga yang tidak pasti pengajian atau program yang apa perlu dipohon, atau tidak tahu syarat yang perlu diperlukan untuk memohon di IPT. Untuk bahagian ini, kalau Anda sudah dapat result SPM atau STPM dan Anda perlu tahu, perlu perundingan khas untuk pendidikan kamu. Kalau kamu perlu tahu di mana apa program, di mana apa kelayakan yang kamu perlukan. Kami daripada Infinity Solutions sebagai agensi pendidikan akan memberikan perkhidmatan kaunseling konsultansi kami secara percuma ya, saya tidak minta apa-apa bayaran. Okay, saya mau kamu belajar. Alright? So, yang penting kalau kamu perlukan bantuan kami berada di sini sedia membantu Anda setiap masa, setiap minit, setiap saat, 24 jam satu hari. Belajar, kamu chat saja dengan konsultan kami akan sedia membantu Anda pada bila-bila masa. Now, ada perbezaan di antara STPM, matrikulasi, asasi, dan juga diploma. Apakah perbezaan ini? Kita tengok. Nah, untuk perbezaannya, STPM, matrikulasi, dan asasi, dia adalah secara umumnya 1 hingga 2 tahun ya.
Diploma 2,5 hingga 3 tahun secara umumnya. Nah, untuk STPM dia senang mau masuk, tapi selalunya kalau kamu ada 3 kredit kamu boleh masuk STPM. Tapi kalau matrikulasi dengan asas ini, dia perlukan sekurang-kurangnya 5 kredit. Now, STPM matrikulasi dan asasi adalah untuk saudara-saudari yang ingin masuk ke dalam universiti swasta, universiti atau college awam. Okey, kalau kamu rasa kamu boleh dapat terus pergi degree dan boleh mendapat bidang yang anda minat dan boleh menjamin masa depan anda dengan gaji yang berpatutan untuk keselesaan ibu bapa dan keluarga dan orang yang tersayang kamu, saya sarankan kamu masuk STPM matrikulasi dan asasi. Tapi persoalannya di sini, adakah kalau Anda tidak dapat atau Anda dapat, tapi kamu kena faham ya, kamu boleh dapat 7A, 10A dalam kamu punya 4, kamu boleh dapat CGPA 4 atau 3, tinggilah. Tapi tidak semestinya kamu akan dapat bidang yang sama atau minat kamu di universiti atau college awam sebab banyak yang akan mohon pada untuk bidang tersebut. So, last-last apa akan terjadi? Kamu akan dapat tawaran untuk membuat program lain, mungkin di UiTM. Dan apa kamu buat? Kamu pergi ke dalam program itu tanpa mengira itu program akan menjamin masa depan Anda atau tidak. Kamu akan pergi belajar keluar dengan satu sijil. Saya akan rasa itu sijil kamu boleh. Kalau itu sijil menyebabkan hidup Anda lebih selesa, boleh menjamin masa depan Anda, teruskan dan saya sangat syukur kepada Tuhan kamu boleh dapat benda itu. Saya sangat happy untuk kamu. Tapi masalahnya kan, adakah benda itu akan berlaku? Kamu pasti pikirkan sekali lagi, okey? Dan lepas katakan kamu tidak dapat dan kamu tidak make it, kan? Banyak budak STPM dia masuk penggal 1 gagal, penggal 2 gagal, penggal 3 lulus, tapi gagal. Tidak dapat meneruskan dengan program yang seterusnya. Buat balik STPM atau buat balik SPM atau menggunakan SPM untuk masuk diploma, kamu telah hilang 2 tahun di sana. Benda ni berlaku sebab kita tidak pernah terfikir apa kita mahu dalam hidup kita. Now, lepas STPM matrikulasi dan asasi, katakan kamu tidak dapat masuk ke dalam bidang kamu dan kamu mau pergi bekerja, kononlah kamu masih belum ada pengkhususannya, kamu masih lagi belum ada pengkhususan. So, kamu punya gaji tu, saya ada tengok, satu orang, okey, saya punya baru minggu lepas, salah satu penolong pegawai perubatan, okey. Dia sudah buat diploma dalam matematik di UiTM, lepas tu dia pergi UM buat degree dalam matematik, keluar tidak dapat kerja. Lepas tu buat balik di KSKB sekadar sijil untuk diploma untuk penolong pegawai perubatan, dapat kerja. So, itulah saya maksudkan, adakah bidang yang kamu belajar memang bagus, minat kamu semua tu, tapi masa depan kamu tu bah. Tapi kalau kamu masuk diploma, saya tidak bagi tahu diploma tu yang paling terbaik ya. Yang penting kalau kamu ambil STP, matrikulasi dan asasi, pastikan kamu dapat bidang yang minat. Kalau kamu keluar tidak dapat bidang yang minat, kamu punya pengkhususan tiada. Kalau kamu ambil diploma, kamu punya pengkhususan ada dan kamu boleh keluar dan bekerja dalam bidang yang kamu minat tu. So, tapi itu terpulang dengan kamu ya. Now, ada di sekeliling kita tidak faham tentang kelebihan IPTA dan kelebihan IPTS. So, kalau kelebihan IPTA, yuran yang berpatutan dan sebahagian kos universiti awam telah disubsidi oleh kerajaan. Lagi sekali ya, saya tekankan sebahagian kos universiti awam disubsidi, bukan sepenuhnya ya. Now, kemasukan dalam kursus yang diingini boleh menjadi sangat kompetitif dan berdasarkan merit. So itulah yang saya maksudkan. Kamu boleh dapat berapa A kamu mahu. Kamu boleh dapat berapa CGPA kamu mahu. Tapi adakah kursus itu kamu telah dijamin untuk masuk? Nah, kemudahan infrastruktur dan pembelajaran yang lengkap. Nah, kelebihan IPTS pula. Kursus yang ditawarkan memenuhi keperluan industri semasa dan akan datang. Nah, di sinilah yang menjadi perbezaan. Kebanyakan kursus yang ditawarkan di IPTA tidak memenuhi keperluan semasa. Hanya adalah keperluan akademik. Keperluan akademik memaksudkan kamu menjadi lebih pintar, lebih pandai dalam ilmu tersebut, tapi bukan dia akan menjamin kerjaya Anda. Dan kemudahan pembelajaran memang disediakan di dua-dua tempat. Pendedahan secara langsung kepada industri praktikal berkaitan kursus yang diambil.
Katakan saya sebagai seorang dokter, oke? Selalu saya bagi contoh ni lah kalau ada yang pernah mendengar, oke? Kalau saya sebagai seorang dokter, saya tahu macam mana membedah secara teori, tapi secara praktikal saya tidak tahu. Dan kamu di sana di dewan bedah, kamu percaya sayakah kamu akan kamu akan selamat? Atau saya tahu merawat secara teori tapi saya tidak tahu secara praktikal? Atau kamu pernah pergi ke saya tahu macam kamu pergi jumpa seorang jururawat, dia mau ambil darah. Dia tahu secara teori macam mana ambil darah, tapi dia tidak pernah ambil darah. Dia berapa kali dicucuk pun tidak dapat darah, kamu marah tak? Orang bas awam ya, dia tahu secara praktikal macam mana membawa bas, tapi secara teori dia tahu, tapi secara praktikal dia tidak tahu. Kamu percayakah pemandu bas begitu? Inilah yang kita mahukan. Di dua-dua tempat IPTA, IPTS ada praktikal. Tapi yang menjadi perbezaan dia adalah di IPTS lebih berkaitan dengan praktikal dan dibandingkan dengan industri awam. Potensi yang tinggi untuk mendapatkan pekerjaan disebabkan dia memenuhi keperluan industri semasa dan juga memantapkan penguasaan bahasa Inggeris. Now, tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari, kamu kena faham ya, industri-industri sekarang perlukan bahasa Inggeris. Kita boleh mahir dalam bahasa Melayu, kita boleh mahir dalam bahasa dusun, bahasa murut, bahasa rungus, apa saja bahasa yang kamu ada, bahasa Mandarin. Tapi kalau kamu tidak pandai dalam bahasa Inggris, dia akan menjadikan susah untuk kamu mendapat kerja. Oke, ini adalah hakikat. Dan saya tahu kebanyakan daripada kita dalam Zoom ini memang tidak mahir sangat dalam penggunaan bahasa Inggris. Dan inilah menjadi masalah kepada kita semua. Alright? Now, ini secara umumnya apakah perbezaan di antara IPT IPTS? Ada segelintir, bukan segelintir. Ada banyak di antara kita sedang masih memikirkan kalau kita masuk IPTA tidak perlu mohon PT-PTN, iaitu PT-PTN adalah pinjaman perbadanan daripada kerajaan untuk bantuan pembelajaran anda. Okey, yuran pembelajaran anda. Ya, memang kos dia lebih murah, tapi kalau kamu masuk, kamu masih akan memohon PT-PTN sama seperti IPTS ya, tidak ada istilah tidak. Now, kalau kamu mohon PT-PTN, kalau kamu masuk IPT bagus, kalau kamu dapat kerja bagus, kalau boleh mendapatkan gaji bagus, kalau kamu mendapat masa depan lebih cerah, okey. Tapi kalau kamu keluar sekadar sijil itu adalah sekadar kertas yang tidak bernilai, kamu tidak dapat kerja, macam mana kamu membayar balik PT-PTN tu? Fikirkan. Bukan semua kursus yang ditawarkan di IPTA dan IPTS adalah diiktiraf oleh MQA ya. MQA ni apa? MQA adalah Malaysian Qualifications Agency. Now, agensi ini adalah sebuah perbadanan yang akan mengiktiraf semua college, universiti dan bidang-bidangnya memberitahu dengan kita bidang itu okey, lulus. Memang mengikut standard. Boleh menyebabkan pelajar jadi lebih pintar. Boleh pelajar itu bekerja dengan kita atau di awam. Maksudnya kursus itu dijamin ada quality. Itulah MQA. Okey, bukan semua kursus di IPT dan IPTS telah dijamin. Alright? Now, kalau anda terpaksa, bukan terpaksa, kalau anda terpaksa atau ingin memilih IPTS di swasta, anda masih lagi perlu ada beberapa perkara yang anda mesti tahu ya. Kalau anda pilih IPTS, pastikan IPTS itu adalah berdaftar dengan Kementerian Pengajian Tinggi kerana kalau tidak berdaftar akan menjadi susah untuk kamu mendapatkan kerja dan struktur yurannya akan menjadi sangat mahal. Sebab itu perlu juga diluluskan oleh Kementerian Pengajian Tinggi. Ketiga, kursus pengajian diakreditasi oleh MQA. Now, saya sudah bagi tahu tentang MQA, saya akan menjelaskan dengan lebih lanjut lagi sekejap lagi. Keempat, kemudahan dan infrastruktur yang lengkap dan bersesuaian. Ya, adik-adik, kamu kena faham. Ada IPTS yang tidak ada kelengkapan yang penuh. Kalau dia tidak kelengkapan yang penuh, dia boleh menyebabkan kita mendapatkan bantuan di tempat lain, menyebabkan kesusahan untuk budak-budak. Nah, so itu sebab salah satunya penyebab kita kena pastikan college atau universiti yang kita pilih itu mempunyai kelengkapan yang penuh untuk pembelajaran kita. Kelima, kursus pengajian diiktiraf oleh JPA. Balik-balik kamu mohon dalam SPA 8, sekarang SPA 9. Okey, balik-balik kamu mohon kerja kerajaan tidak dapat. Kamu tidak pernah cek itu kursus ada diiktiraf oleh JPA atau tidak. Jadi susahlah untuk kamu dapat kerja kerajaan. Faham ya?
So, kamu kena pandai juga memilih college tersebut. Dan disenaraikan dalam setara rating atau MyQuest rating. Nah, adik-adik boleh bertanya dengan saya, saudara-saudari boleh bertanya dengan saya, apa tu MyQuest, apa tu setara? Now, apabila kita selalunya contoh yang selalunya saya bagikan adalah macam Shopee. Kalau kita masuk Shopee, kita perlu ada apa? Kita akan tengok apa? Kalau kita mau beli barang. Bukan saja harga, kita akan tengok rating. Kita akan tengok rating, kita akan tengok dia punya review, rating dia kita akan tengok. So, apabila kita tengok tu, kita akan tengok kalau dia adalah 2 rating, dia punya 2 star atau 1 star, takkan kita mau beli barang dia kan? Selalunya kita akan tengok untuk 4 star atau 5 star dengan review yang bagus, betul kan? Now, begitu juga setara dengan MyQuest. Setara adalah penilaian dengan bintang yang diberikan kepada sesuatu universiti dan MyQuest adalah lebih kepada college ya. Awam atau swasta dua-dua pun. Okey. So inilah setara dengan MyQuest. Takkan kalau setara kalau universiti itu 1 bintang sejak kamu mau pergi kan? Atau MyQuest dia 1 bintang sejak kamu mau pergi kan? Tidak kan? So itulah kegunaan MyQuest dengan setara. Now, persoalan di sini, kenapakah graduan universiti awam sukar mendapat kerja berbanding IPTS? Kenapa majikan lebih tertarik dengan graduan IPTS berbanding graduan universiti awam? Ini bukan soalan saya ya saudara-saudari sekalian, ini adalah soalan yang telah ditujukan di sidang parlimen ke-14 tahun 2018 ya dan telah disiarkan secara langsung. Telah ditanya oleh menteri kepada Menteri Pendidikan Tinggi pada masa itu dan telah dijawab. Kenapakah? 2 faktor. Sebab kurang praktikal dan kurang penguasaan bahasa Inggeris di universiti-universiti awam. Ini yang menjadi masalah. Okey. So bukan semuanya adalah salah, bukan semuanya tidak betul, bukan semuanya adalah salah, bukan semuanya tidak bagus. Tapi kebanyakannya kamu kena pandai memilih. Faktor pengangguran nomor 1 yang telah dikenal pasti adalah poor command in English. Ya, betul. Okay, problems faced by employees in hiring fresh graduates. Poor command of English. So kalau kita punya bahasa tidak betul, tidak bagus, walau bagaimana kita mahir pun dalam bahasa Melayu, bahasa Malaysia, kita punya English tu adalah sangat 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 penting ya. Now, bidang yang mempunyai peluang pekerjaan yang tinggi, kalau anda tanya dengan saya, ada 2 yang saya selalu akan bagi tahu dengan saya punya pelajar-pelajar, iaitu bidang perubatan dan sains dan pendidikan. Kenapa saya bagi tahu di 2 bidang adalah masa-masa kalau tiada cikgu macam mana kita mau belajarlah juga kan. Cikgu tu penting. Kalau tiada cikgu, tidak juga kita semua, betul? Dan pada masa pandemik ini, anda semua duduk belajar di rumah. Mungkin juga ada ibu bapa kamu atau saudara kamu yang bekerja di industri lain. Hilang kerja, tidak ada kerja atau duduk di rumah tidak buat kerja dari rumah, kurang pendapatan, banyak yang berlaku. Pada masa pandemik ini, orang-orang perubatan masih sedang bekerja. Saya sampai sekarang tidak pernah tidak ada kerja. Okey, tidak pernah turun lapangan, tidak pernah macam tidak ada masuk klinik, sentiasa tengok pesakit. Kenapa? Sebab kami diperlukan. Bila-bila masa tidak orang tiada sakit, tidak orang tidak perlukan pendidikan. Okey, MA saya masih bekerja, nurses saya masih bekerja, fisioterapi masih bekerja, MLT masih bekerja, doktor masih bekerja. Kenapa? Sebab itu adalah bidang nilai keperluan semasa. Faham kan? Nah, untuk bidang-bidang lain yang kamu boleh pilih adalah jualan dan pemasaran, keuangan akaun, perkhidmatan pelanggan, kejuruteraan, makanan dan minuman, pelancongan dan hospitality. Apakah yang perlu dinilai sebelum apabila anda melanjutkan pengajian anda? Nombor 1 adalah MQA. Nah, adik-adik sekalian, MQA ini ada beberapa ya dan kamu kena faham ada MQA separa, ada MQA penuh, ada beberapa MQA ini yang anda mesti mau arif, mesti faham sebelum anda memulakan pengajian dalam bidang tersebut dalam sesuatu college. Mahupun di awam, mahupun di swasta. Dua-dua mesti arif. Yang kedua adalah MyQuest atau setara. Nah, anda kena faham, MyQuest dan setara bagi tahu adalah rating bintang diberikan kepada sesuatu college atau sesuatu universiti. Dia ada 1 bintang sampai 6 bintang. Nah, kalau kamu katakan college itu ada 1 bintang,
Saya pun tidak mau belajar di college itu. Ini rating ini bukan diberikan untuk swasta saja ya, dia dua-dua, awam dan swasta, di mana-mana saja. Kalau college itu adalah 1 bintang, kamu belajar di sana, good luck lah kamu belajar di sana ya. Kalau saya tidak mau belajar di apa-apa college yang ada 1, 2, atau 3 bintang. Saya akan memilih 4, 5, atau 6 bintang. Itulah saya mahukan. Sebab very good, excellent, outstanding for me. I don't want just good, I want very good. Saya perlukan very good. So, kamu kena memilih college dan university yang mempunyai 4, 5, atau 6 bintang. Itu yang penting. Now, bintang ni pun dia terpulang ya, dia ada apa yang kita kata college base dengan cluster base ya. Nah, kalau kamu kata college base, dia diberikan kepada college tersebut. Cluster base maksudnya kepada bidang itu. So, kamu kena faham, kalau bidang perubatan berapa bintang, kalau bidang pertanian berapa bintang, kalau bidang perhutanan, ini semua dia ada, dia punya bintang-bintangnya. Dan lagi sekali, kalau Anda memerlukan bantuan kami sedia membantu Anda untuk memberikan Anda info yang terbaik untuk kamu. Nah, secara rumusannya, pilihlah IPT yang menawarkan program pengajian dalam bidang yang Anda inginkan. Okay? Dan bukan disebabkan oleh nama IPT. Universiti Malaya. Ya, betul. Bidang apa? Nah, yuran. Kamu pilih sebab yuran lebih murah. Tapi adakah kamu dijamin kerja ya? Atau bentuk pembiayaan yang ditawarkan? Aduh, scholarship lah itulah. Tapi, again, bidang yang ditawarkan. Adakah menjamin kerjayaan? So, kamu kena faham benda ni dengan betul-betul ya. Banyak yang keluar, sudah ada UiTM, Politeknik, UMS, USM, keluar tidak dapat kerja. Kenapa? Sebab benda ni tidak betul ya. Kamu kena faham. Betul-betul kamu kena faham. Nah, kunci kecemerlangan adalah kalau Anda mahu berjaya, Anda mesti sanggup menempuhi pelbagai halangan. Now, halangan terbesar kita semua adalah minda Anda, minda kita sendiri ya, yang sentiasa suka akan yang mudah dan senang. Dan Anda bagi kita dengan saya lah, di mananya senang, di mananya mudah, boleh menyebabkan kita percaya. Kalau benda ni boleh berlaku begitu, semua pun boleh berjaya, tapi tidak juga lah kan. Semua pun kena mengharungi cabaran tersebut. Alright? Now, untuk kita mau habis sudah, tapi saya mau bagi tahu siapakah kami, kenapa kita buat program ni. Kami adalah sebuah agensi pendidikan yang bertempat di Keningau, tapi tidak jadi masalah siapa-siapa. Kami ada buat konsultansi di dalam negara maupun di luar negara kepada siapa-siapa yang memerlukan kami punya perkhidmatan kami. Kami akan memberi perkhidmatan kepada anda semua secara percuma ya, sama bagi kamu belajar. Okay, sama bagi kamu belajar, sama kamu meneruskan kehidupan kamu untuk menjadi seorang insan yang lebih baik, boleh memberikan sesuatu kepada kamu, keluarga kamu, ibu bapa kamu, dan boleh menjamin masa depan anda. Kami sedia membantu anda untuk 24 jam, setiap minit saya sudah bagi tahu dengan kamu. Kalau anda memerlukan bantuan pada bila masa, tolong berchat dengan konsultan kami. Kami sedia membantu anda untuk pendidikan anda dan masa depan anda. So, kami punya konsultan maupun awam maupun swasta, kami akan memberikan konsultasi untuk kamu. Tolonglah chat dengan kami. Kami sedia membantu anda. Alright? So, kalau kamu tidak kenal siapa-siapa kami punya konsultan, kamu boleh berhubung dengan saya terus. Itu adalah nombor telefon saya, itu adalah nombor telefon pejabat kami, dan itu adalah nombor telefon manager saya. So, anda boleh berhubung di antara salah satu nombor ini dan kami akan sedia membantu anda ya. Saja daripada saya pada hari ini. Terima kasih. Jangan leave dulu ya, jangan leave dulu sebelum Mr. Azim ambil alih, jangan leave dulu sebab di pengakhiran harinya kita akan ada satu lucky draw untuk anda semua, dan pemenang yang bertuah akan dapat hadiah misteri kami ya. Terima kasih. Kejap. Cik Azim boleh ambil alih. Ya, terima kasih kepada penceramah kita pada petang ini, yaitu Dr. Ganesh. Peserta-peserta sekalian, menarikkah dia punya dia punya ceramah pada petang ini? So, diharapkan pikiran kamu mau buat selepas kamu habis belajar, selepas dapat result SPM, di mana kamu mau
sambung belajar dalam jurusan apa, harap-harap terbuka lah selepas ini. So, sekarang sudah habis sesi ceramah kita. So, saya sudah janji tadi, siapa-siapa yang baru masuk, yang ada hadir daripada awal program hingga ke akhir program, kami akan buat lucky draw bagi program ini ya. So, dipersilakan Lloyd untuk sesi lucky draw. Oke, tidak apa. Saya juga akan buat lucky draw ya. Oke, Oh, anyway, okay. sebelum kita move on kepada lucky draw kita, oke, tolong semua buka kamu punya kamera. Kami mau ambil gambar, mau tengok muka-muka handsome kamu, muka-muka cantik kamu. Tolong buka gambar, bah. Buka kamera kamu, kita mau ambil gambar. Semua ya, semua tolong kami buka kamera kamu. Estricia, thank you so much. Halo, kamera kamu kita gambar dulu. Yang lain kita masih tunggu untuk kamu buka kamera. Okay, thank you, Bet. Cantiknya, Bet. Okay, thank you. Handsome tak saya, Bet? Okay, yang lain. Mana. Masih sedang menunggu. Yang lain, tolong buka kamera. Kamera, please. Kamera. Karina, thank you. Hi. Hi, Nurul. Hi, Richelia, Muhammad Rahmat, thank you. Semua pergi dandan rambut kan ni sekarang? Pergi buat makeup? Belum buka kamera. Rahmat, mana jalan tu Rahmat? Jalan pergi mana? Jauhnya Rahmat jalan. Jacqueline, thank you. Miss Jessie, thank you. Yang lain. Sedang tunggu. 30 saat lagi kita tunggu sebelum kita ambil gambar. Alia, Junaila, Alvin, Naslina, Nur Famida, Din Oli, thank you. Baik, Rahmat di mana tuh? Kamu punya kitchen kah tuh? Wih. Oh, di luar rumah, tidak lain. Yang lain mana lagi? Tidak? Itu saja? Oke. Kalau tiada yang lain mau mengambil gambar, Nurul Azila. Tukar sudah Nurul. Hai Nurul. Tadi siapa tuh? Tadi. Oke, good. Oh, line tidak bagus lah kali. Tiatira, hi, welcome to us, Tiatira. Okay, I think that's all lah kan? Wasimah, pandai buka sudah Wasimah, thank you. Okay. Ada lagi? Tiada. iPhone 6s. iPhone 6s. Ada lagi? Yang mau buka kamera? Kalau tiada, everybody look at the camera. Okay, kasih dandan rambut dulu. Okay, kasih makeup dulu. Jap. Tengok kamera. Okay, tengok kamera. 3, 2, 1, say cheese. Okay, good. Okay, sudah safe. Thank you so much everybody for opening up your camera. Everybody looks so beautiful and handsome tonight. Tonight pula, this evening. Okay, so jangan leave dulu ya. Ada lagi lucky draw. So kita teruskan terus dengan kita punya lucky draw pada hari ini.
Kita akan tengok siapakah akan menjadi pemenang pada hari ini. Sebelum itu, saya kasih settle dulu. Okey. Mana ni? Ya, sini. Okey. Okey, tolong semua tengok nama-nama anda di sana. Adakah semua punya nama di sana? Ada yang termiss, ada yang tiada? Tolong mention supaya saya boleh tambah sebelum kita teruskan. Saya akan bagi kita Baik. 10 saat untuk tentukan. 10, Inilah 9, yang 8, 7, 6, 5, 4, 3. dokter. Ya, Inilah ada list baru. Ada list baru sudah. ada list baru lagi. Ada satu. Ya, ya, ada satu orang tertinggal sana namanya. Okey. Alah, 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 alah. Sorry. Saya kasih off dulu. Sekejap saya kasih off dulu. Lah, silap sudah saya. Sekejap Send direct sama dokter lah kan? Iya ya. Mana nih? Why is it not coming up? Sudah selesai. Sudah send? Ya, sudah. Okey. Done. Let's go. Okey, kita akan tengok siapakah akan menjadi pemenang pada hari ini untuk hadiah misteri kita. Kita akan tengok sekejap lagi. Hai Alia Zara, tahniah Anda telah menang lucky draw kita pada hari ini dan Anda bertuah untuk mendapatkan hadiah misteri daripada kami. So tolonglah berchat dengan kami punya konsultan yang berada dalam Zoom kita pada hari ini supaya Anda boleh menerima hadiah kamu terus kepada pintu Anda. So terima kasih Alia dan Alia Zara dan juga yang lain. Terima kasih kepada Anda bersama-sama dengan saya. Saya harap kamu dapat sesuatu yang bermanfaat daripada saya pada hari ini dan teruskan bagi info kepada orang lain dan siapa-siapa kawan lain yang belum join dengan kami pada hari ini mau mendapatkan lebih lanjut lagi boleh berkontak dengan kami. So itu saja daripada saya. Mungkin Azim masih ada di sini. Okey. Iya, Okey. Semoga webinar pada petang ini sangat berguna buat kamu untuk menentukan hala tuju kamu selepas SPM nanti. So terima kasih semua. Itu saja daripada saya. Okay. Thank you Azim. Thank you everyone. Thank you. Thank you Junaila. Thank you. Mana Alia? Alia Zara tidak kasih respon. Alia, tolong respon. Cakap thank you kah? Apakah? Supaya kita tahu kamu masih di sini. So, kalau tiada, Anda boleh start leaving sudahlah. Thank you Tricia. Thank you Joslina. Hai Alia. No problem Alia. Nanti kamu chat jangan lupa chat ya. Hai nanti. Thank you Natasha. You're welcome. Thank you Tia Tira. Hai, thank you Christ.
You're welcome, Christine D. Christine D Wahid, right? I think so. Ya, Alvin, boleh tanya, apa soalan? Thank you, Matt. You're welcome, Matt. You're welcome, Madeline. You're welcome, Amira. Apa motivasi kepada mereka yang ingin sambung belajar? Motivasi. Actually kan itu yang saya maksudkan, Alvin. Okay. Di pengakhir harinya, apakah motivasi kamu untuk sambung belajar? Motivasi kamu untuk sambung belajar untuk mendapatkan kehidupan yang lebih selesa, bah? Bukan selesa lah sebenarnya, yang terjamin. Itulah, Alvin. Sebab kan di pengakhir harinya kan kalau kita tidak sambung, kita keluar, kita stop berhenti. Apakah jaminan hidup kita? Mungkin ada orang tanya dengan saya kan, kalau kita belajar pun apa jaminan? Tapi saya mau tanya balik, kalau kamu tidak belajar apa jaminan? So motivasi kepada kamu adalah kamu kena fikirkan di pengakhiran harinya saya perlu menjadi seseorang yang berjaya dalam hidup saya untuk memberikan sesuatu kepada ibu bapa saya, diri saya dan keluarga saya. Itulah motivasi yang paling penting kepada kamu, Alvin. Dan kalau kamu perlukan one to one, kamu boleh berchat dengan saya pun. Nanti saya akan berchat dengan kamu balik. Don't worry, Alvin. You will do well. Yang penting kamu kena ada fokus. Okay, Alvin? Okay, Alvin. Saya rasa kamu mungkin ada beberapa isu di sana. Itu tidak jadi masalah, Mbak Alvin. Kita boleh settle. Itu jadi. Tapi itu kalau kamu perlukan kami berbincang balik dengan kamu, dengan mami kamu, kami akan bantu Anda di sana. Tidak jadi masalah. Nanti saya punya konsultan akan berchat dengan kamu supaya kita boleh tolong kamu dari segi bahagian ini. That's good, eh? Dan saya sangat sangat bangga dengan kamu, Mbak Alvin. Sebab kamu kata kamu mau semua belajar. Bukan semua ada begitu ya. Dan kamu, I'm proud of you lah. Saya sangat bangga dengan kamu. Go for it. Ya, Christine deh. No problem, Mbak. Boleh, Mbak Alvin. Kami akan bantu. Siapa-siapa lain? No problem, Amira. Thank you so much. Kalau tiada, tiada, tiada. Siapa-siapa mau tanya apa-apa lain? Okay. Kalau tiada, kita akan end meeting ini ya. So, itu saja daripada saya, daripada Infinity Solutions, daripada yang lain. Goodbye, have a good day, stay safe, wear your mask, wash your hand, and sign off. Bye-bye.